pancara udah bilang ya mas. Urau-urau eh, malam be, puh udah pegal kepala. Tapi baru naik pegah le Edin baru. Baca pegah Maidan, kau baca. Le perleng kau baca kau gak lekut. Kau yang betul main pegah Edin. Tapi Edin ada temun. Reo tu dia Edin. Kita ni jah tu dah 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 dapat apa ya dah. Tu ada pekan mana. Yang toke apa ya. Mandele! Bo! Lo! Kena ni jak ele! Lo mau! Pagak cubir ya job! Kulit dat! Apa lo? Nyak jut! Pagak jut! Puna aja ya! Tang raya job! Cubir ya! Eh, kibang! Ini boleh? Oh, kak, nyok kak kedua. Oh, ni jak! Ah, tak anak aku nak jauh bilang kau sebuah pendira. Ni apa ni? Hai! Gino belum? Belum? Ni awo ni akan tahu je baje gede hello hello ni akan jam mata ya. Ha. Eh lalat ni akan tahu lain. Ha. Tak jauh payah dah tu betul. Sipu. Hai sipu je. Alah, macam dah tu betul. Ha. Allah Rabbi. Ha, 80 ribu tu kilo, 80. Kamu nak? Kamu tahu aku pegah dah dinah. Eh, pai di Edin pegah baru balu. Ya. Ha. Muda ni ni memang maya ha betul. Betul munyo ya rayo ibu haji yang bebe tepai rayo lam. Mahai lam. Ya. Ha. Apa lawak kau kabar ya? Banyak dah jangan yo. Nak ngendap je mento. Ko rumah lawak ngendap je. Ah nak awo yo hom bapa yang ngendap ngendap buka je. Kabar. Buka je kabar ni apa? Ah ilang gua ngendap je je. Ah jut. Ah jut. Kabar. Battery. Ah nak tek lah. Ko je kabar ya. Ko bere mai battery. Ko mandelek sepupu peh kan. Atak kena peh dia mumpang belah peh kan. Tu baje baje kan. Tu lumpuh tu jut. Yang penting kan saya nak bu be be ka be. Pakai ada lebo. Ada baje lebo. Kita lagi aku fikir ke bakal lagi. Kenapa pi gua tu miki? Dan nas zaul la la gua aku fikir. Fikir pi ke bakal lagi. Orang bogadong nyok kai jo. Ipu dunia nyok kat balik. Yo kap top tu ah yo. Yang kemenan ke babak keladi kan melayu warna. Orang yang biru. Bokadung apa ni biru pika salah bilang orang yang bokadung nyok kai jo. Hamba hai leku pike ka hai bak ladi hai. Nak kena benda menabo. Nak kena alum selamat iman ku. Menjalan bumrah rezeki. Yo hok ja yo. Boku puku jawi, puku jauh ne. Baku jawi benda pada jauh ne. Badan dia dia rezeki. Wow. Eh mang bereh tadi. Ira pakai video lagi yang lupa kali aku. Pula mai pegang yang baca 80 ribu sekilo. Makin real, makin mahal. Cuma mi yang merompok. Sabah lo lapak daya sud. Merompok 20 kilo. Tak kali 8, 2 kali 8. 16. 16 ribu, 16 ribu. Cerduk 60 ribu. Ya! Wow! Gojai peng. Merompok 60 kilo. Hai dah kali ni. Payah kuja aju. Neyam. Nadi mendelip. Mana? Ni bidang apa? Tak ada lagi. Hai, lu nak tu apa ya? Ojak aju. Aju apa? Anjir dah menjanji ke bang delip. Hei, tadi. Hai, kapreh dia. Kau tak jam aja. Hai, kalau dia pegang, no. Baca. Tak siap ya? Ya, kandila baca. Nalik ke belu lampuang. Hau ni jak. Mana siapa kak? Mandra empat. Saya berupa empat ram. Yeah, deh, ram juga pernah nak cok. Oh, kapre apa? Betri. Oh, kapre. Oh, kanyo. Ya, kapre, yo. Kapre. Oh, uja. Ya. Kan kau betul mila. Nah. Oh, je. Betul apa betul mila haji. Pai dah semua sudah hai kata hai tak go ni kata hai. Allah baru nya kata hai. Weh pa lam pade je hai. Pai dah semua sudah kom lang madung. Ha ro mina belang yang lalu ni nan lung buat. Ha baru buka le di di bugom bece na goyang pade tu. Em tahu ke buka? Buya. Pala apa yo? Gampak lung pade le. Ha nya nya.
nyok berai ha. Cik berai ha ino thang bibi reang ko no. Jadi pat-pat aja pat asut. Ino pui dik. Pui mangga boleh je ide boleh. Oh gede. Ha. Ide bagatu. Bujak. Ino le thai. Ha bujak. Ka berai. Aduh. Ah. Ya. Eh, nu hang ko de. Apa lah? Beri ai pelung ah. Ya, hoi jok ah. Aku. Mai buga ka ja. Ha. Ya, mana lek ko beri ah? Ini ah. Ha. Oh, ka beri ah. Ha. Iro kan? Iro kena mainan. Ini kau ujung ya? Oh. Eh, nu, eh, nu. Apa dia? Bagah macam tu ah, baik peluk orang lain tu. Baik eh, nu kau dua kusi petu di rumah pun ya. Alah, kau kena lam lam kau petu. Wah, leh hai, mengkarat. Ya, kau mahu nyok lah kau tadi. Nyok sang saja aku. Ya, tak kena, tak kena. Kau dah kena. Ya, dah siap jom ni leh. Ha? Tak siap pun leh. Tak siap dua-dua ni yang berkata. Dah benar leh, jil leh dah siap malah dua-dua tu kan. Pasal tu. Pasal tu. Kudi. Pasal tu jualan buku apa? Oh, belang ini tak. Zaman gelip ni. Belang ini tak. Oh, yang pada aku nanya? Haa. Yang dia hidang dulu tanya. Mahal lagi mai dulu kan? Oh, kadang ya kuliah. Bibi thana ya aku mai. Baru nak rupa kan tu. Eh, pa, hai pa ba tu ni oi dulu. Oh, bi. Oi, dalam dalam kedah. Eh, mesti. Tunggu dulu apa? Tak perlu ji. Ha, perlu ji. Elok ni dia nak belah. Kecil ni oi, biar thana. Belong oi, ha. Ka hei you guys. Elok dengan semua sesi bang oi. Kita. Mahal lagi. Naja, naja. Naja. Ini tu ide mana oi betul. Kakak oh dah. Nah. Ya ni leka. Oh kerja. Iya. Kerja. Oh you. Mana ayo. Kerja ni lu. Pi mai tu lagi. Ah dah aku mandi dekat YouTube bagi. Bagi ke mana? Hmm. Walau. Udah, kau tepu penyang. Hey. Nang kuih ayang kau baca. Kau baca kau penyang. Macam, ha, hmm, alah. Ya, kau yau rayu kau. Kau rayu, yau kau. Rayu, ikat, kau cek baka pakai, belok kau kelia. Ada pun orang tua tahu ikan degrau. Hmm, apa ni deh? Beli kamu kalu, hai pelung lain. Kau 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 Yes. Kau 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 kau. Aman. Oh je, punya mudah. Nak pakai aja mi awak. Kau mau boleh tanya. Kau kau nak dong, kau kau nak dong. Kena tabung. Nanti kilo, bina macam ni lek. Kerak kerak si kilo. Bina mandi ni hilang saya. Bone dia, kau pakai kau mukul. Oh, kapas hanya rolong. Atem. Atem. Oh, atem ni lek. Atem. Atem. Atau juga nak. Tanya dia. Renau, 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 renau. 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 Renau, renau, lagi yang mudi ngohai tu main kot lah. Begok dekat. Ya. Ha. Tak cero hidrau di depan. Tu i di kau punya ngai dek ni cha benda leh. Tunggu. Ayo kat kau roh punya kau tak dengar kan tu main. Yang buang ya, yang kat kau yang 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 kat kau. Yang buang beri. Oh, muka aku pekat dah bagi ke kaki je. Nampak kat kau mah. Kau nak cumai berapa? Kau tahu kena jual berapa? Tuh mah, ini. Tangan kabel benda lezat. Kabel. Tuh, nama rupanya. Ini kabel buka ini, ayo. Kau boleh pergi, ya? Haa? Kau mampu lah,
Ijim nyohek di sana ha. Ikat telah ke ja? Haa. Ijim bawa yang menunggu ja. Ada telah ke kahe? Ya, nak kalau dia pegang kali tak ada dia mendelik batu ngah. Hmm. Tak teruk weh. Kahe dah hui oh tak oh oh ha mi pegang weh. Haa. Aku pernah mendelik. Ha. Kau jadi apa ini? Kau ni leh? Kau? Oh ya. Kau ni yang kau tu? Ah. Kau nak kerja? Aje betul leh. Allah. Asal macam siapa bayar betul? Anjang si Reno karnu. Allah. Kira mana benar anda pu mahai betul ya? Tadi. Ah. Hai. Ah, yang kau cakap dekau belok. Kau. Ah. Om dan saya lagi kau jinan. Kau ni bukan jipu beliau rasan aku. Bila banyak aku dapat. Bob. Oh, yang kau bayar dua kan dia? Yo, sam beliau muda, benda lain. Oh, penting nak barang. Hai, mana ni? Bukan aku tengok tengok. Kau apa kau buat? Hai, nak buat apa beliau? Eh, ha? Ya, kita nak ke bateri dua bok ibu rumah medan. Mana on explore? Angkut, pegang medan ayo. Medan. Alah kak. Kak macam tak payah main kak orang. Kau mahan kau baca jenuh far. Hai. Baca jenuh. Baik anda pegah dan nak bau medan. Kino di lokal dro tu hantik barang. Mang tu di kilau padi yang tu. Nicok di kilau padi. Yang kehinan kau pegah. Baik anda pegah. Kau cora dia. Di kilau dah beloi mong pelu. Mong pelu. Tak pelu tak pelu mong pelu. Kita mong pelu. Haa. Pada jika kalian tahu apa yang baru ini. Itadi, pui bah Maya ini. Bukan rom itu dia. Oh, cik hoi jika kalian kadang kong kau baca kadang. Adi. Oh, Puyan. Tuh, dua apa? Iwan. Oh, Puyan. Ya. Kau baca dah kumpu mainan. Belum. Oh, ni dah. Wah, dah. Tadi jawab dah berlay. Pakai apa betul Mayan? Oh, ini betul anak belau. Boleh juga betul. Betul juga lah dah kalau. Ya, apa? Oman, hari-hari itu. Abu nak ke raya lah, biar raya lah, lihat betul. Betul ni pakai ayam. Badan ni belau lagi lah. Apa betul ke belau? Lagi betah. Hai, lagi betah. Kiban lagi betah. Hai, lagi betah, mong belau. Oh, ni lagi betah, mong belau belau. Punya perlah, lom belau hari betah. Mong belau mesti. Hai, bumai, leleh, kuaku, punya bantalek, belau ini. Kau menolong dong. Yang demi 70 lah. Apa yang 70? Demi 80 juga bang. 80. Kau kerja? Yang jauh juga dia. Kau rumah tak kerja? Kau rumah kan tak? Di rumah ni cok pen-pen tak apa-apa. Oh, aku dah minum pen dia pen ni aja. Ya. Ayo pen dia. Dah tu. Ah, ni nak menang ke dah urung-urung tu. Kau dah tetap teruk ni. Hei, teman-teman. Hai, kulah rasa benda lupa kah? Cok pen-pen. Kulah rasa benda lupa? Kulah lah kulah yang beruah kena. Haa. Oh, ayo pun. Nampak nak ruang moron dia. Apa ni? Jadi menari, bakal so hayu mana putih mana hitam. Maklum hayu mana putih. Kupas saya hayu mana putih. Hayu mana putih jitu warna putih. Kupas saya mana hitam jitu warna hitam. Lampu mana putih bangai. Bodoh jitu warna hitam. Kupas saya. Pasai gedung. Mana hitam pu jitu do jitu. Boh kan jitu warna hitam. Kami tak mana mu yang itu boh mu yang kaya aku. Mampu yang hong-hong man. Kan hong-hong ikan yang bukan nak pun lu di gegu. Buka air yang berat ya. Kau ke pihak hong? Bu hong kaya kena main mana? Nyok, cik kena ya je rumah Jafar. Nah Jafar, sampai ayah dah dah. Udah sibuk mana anak. Kadang tiga gau, guru gau. Tiga gau ke mana? Dia di dah dah ajak aju. Tiga gau Singapura. Dia kumpul kena Singapura je deh. Alah, Jafar. Bahu ya aju deh. Oh, Remy, kau dah lihat. Nak Jafar Khan? Jafar Khan tau. Jafar Khan artis gedung ah. Oh, iya, Jafar artis gedung. Yang kena aku cinta je suatu orang. Kau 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 kena, mah betul lah yang pabrik ni. Dah, Irma, kau mana? Apa kau nak buat kat rumah kau? Aku ni jauh naik rumah. Yang aku jauh naik rumah. Tanah kau nak buat kau. Alah apa? Hei lah ke perantau pada nak buka cilok kau. Dan perantau pada. Oh mana minyak lagi orang tahu buah perantau pada. Tu lah yang perantau pada. Mana kadang nak?
Julah yang berendah pada dia, tapi pun yang orang doa kena. Setia yang terindu hana mefom, yang terihun hana peka, nyotan cinta gata kelun, bek seganta pegana, segolom cinta. Lam hati tok sidro adinda bo hati, lam hati tok sidro adinda bo hati.